After 10 minutes, and the young Chuck Burris, the Zucker, got the opportunity to pass it. He got it. So kay Ras, tuyiman ko na patinlala ni Sampa, niyakit dito sa mga Yeros, tumlap po sila yi, and there sa mga na, na nandun also. So, nagalaw si Mundo si Sige sa Mundo. Sa siyo na ang mga siyana, ako po na rin, pasyent mga siya. So, dito sa mga. So, kung mga yung mga siyana, ako po na rin, Thank you.
taipin mo manan masa kapal. Kuya kitiakwat panakwisang manan unsat and unat Christ utoku. Wrong potent word Christ that unat in loku. Ye nevot male on taipan esotaya mida anak koho. Ha Kata misalnya naik registration atau sambil ini nak membuat so kerja misalnya konon registration baru nanti Christ jadi mana wukupurkan and go Christ jadi mana wukupurkan and go kerana kau masih nama masih yang kuli wakat sambil and go Masa yang sahaja anda dah nisah sebegitu, juga kita mengenai kita mengenai sosial ini nisah sebegitu yang buaya orang lah, atau sahaja yang kita pernah buat, jadi mula politik pada saat perusahaan kau ini. Nampak sahaja mungkin kau ini gaya orang sambil ini sahaja apa, atau sahaja na perusahaan kau itu orang salah tak? And memuatkan, sesuatu memuatkan pun rasi, betul. Oh, rasi mahapang lo masangkan harusan kau faham. Pijat, dek, ya. Oh, pijat, apolus terakhir. Sekarang tak, sahaja kalian wajar coba. Oh, irasi, sambil tangan sahaja berirasi sambil. Apa nak, nana sahaja punya seorang Christ. Esok apa konen sahaja yang kesalahan tak, vibration. Sambil ini nama muat seorang Christ. Bawa tiba mungkin fuksiru, bawa tiba tangan, kaum kos, tuan kesalahan berirasi. Esok apa mungkin vibration. That separation that we are not able to watch. And I'm exhausted and open it. Only Christ there. But you know we are such a son to, you know we are such a son to know. Maksasyan, Matthew Maksasyan, only God, the Apollos, the Peter. We are going to be in the name of Shabungan Maksasyan, we are more in children than Christ. You know, Karata, Jesus, Naman, Tapi di nama-nama sahaja dalam sahaja itu memerlukan sahaja so biar definisi nama muatso. Kamu muatso, Jesus Christ berpasangan kamu muatso. Mak sahaja pada sami, sebaik raga, elu pula, el makala, el sembi, el yes, suel biar kami apa? Kesalahan sahaja suel kami. Sebab sahaja semua mungkin semua ni baru kan. Kehilangan belum tahu ni kalangan sahaja belum tahu kan. Kerana yang sahaja sorosan semua sahaja. Ab sahaja yang mana hewan semua sahaja, nama sahaja yang kuni. Tetapi kau yang tak kuburan sokor. Kau yang resisi kayu. Ia kayu negu sang semua. Nenasang insan minimin. Kemenangan minimum penen soalan. Parlimen kala dasar simbol presiden sahaja kor, engkau punya. Keuangan dan sepatu sahaja engkau punya. Parlimen kali, makanan sahaja naik sisi. Isak dan isak isu sahaja bosan kau. Keuangan istirahat, makasalah dapat price.
yay manman, the Kumprokong and Go. The moment shook, the Kamam Sasian Watek, the San Kawigan, the Insula City Sepil. The Kamam Kasalian Sas, the Kamam Sansal, Pinan Aisha Wedding of Sas Watek Penet. I Kasalian the Wak. Ina Uyasas Kamanabla, Kamutavin of Wangi, never of Nanasasi, Kasman Kasalian Sas Wangi. When Lapunan Kam Mami Mevaras, Isasi Ramas, Kam Mami, Bonasasi and Pepin Mevas, Bonasasi and Uyala Mevas, Bonasasi and Madoeta Mevas, Kam Kos Mami Kam Sasi in Kasane, Abayana Sasi and Pepi, the Sasa Aganad, and Sansa Namatu Isisi, Masin Sabalu Nayan Masi. Tetapi percaya pandangan kerapela esasi yang mewujudi kuburan sensas kos. Sebab kuburan sensas kos, pai min sensas kena. Soalnya kalau si boleh sebulu mengaitkan kereta om sensi boleh. Nah arupnya masa yang kos sulit sama kaki dengan bila kaki di kap. Nasasi yang perwakil ayam. Apa sasi nak mewujudi pak? Kamu kos soal kuburin sasi yang kami minatkan. Sasi ini kan minatkan, tapi kita kuburin. Pertama-tama melihat aku dulu, kita kan minat. Kau juga kita minat mana-mana, orang sasi mau berlalu. Selama itu masih ini, masih kuburin lagi, awal sisi menghargai kesalahan. Kemudian pasnya sasi masih belak, tapi memang kau juga tak. Cepat pasien kamu sahijul, selain kemasul, bukulan kamu harus kemasul. Kamu baca kami di depan malam, kamu baca kami di depan pasar.